Ingat tak lagi, masa zaman PKP, kita terperangkap dalam rumah. Kita tak boleh nak keluar, nak pergi keluar daerah, negeri tak boleh. Even nak buat aktiviti-aktiviti yang riadah ataupun berjumpa dengan kawan-kawan, tak boleh. Huh. Kita disekat, ada roadblock dan sebagainya, kita hanya boleh keluar tu untuk beli makanan ataupun pergi kerja yang memang terpaksa dikerja dekat luar. Contohnya macam kilang. Dan saya ingat lagi, Alhamdulillah, masa 2020 tu, awal-awal PKP, saya dekat universiti. Saya dapat berita berkenaan dengan, oh, event ni terpaksa dibatalkan sebab ada wabak COVID dan sebagainya. So, macam, ush, ini serius ni kan? Okay, tak apa, saya balik rumah. Elok balik rumah, pak PKP. <laughs> dan nak jadikan cerita, selepas PKP pertama tu dia dah buka sedikit border saya sempat untuk pergi ke internship di universiti yang sama sebab nak pergi ke kilang tak boleh saya so, pergi universiti buat internship tiga bulan lepas tu pak PKP kedua dan nak jadikan cerita saya pun sempat balik ke rumah Alhamdulillah memang rezeki saya lah tapi berbeza dengan situasi Syekal Khairi ha Syekal Khairi ni siapa? Ah ha, ni Ghostwriter oleh S. Kausari. Buku ni menceritakan tentang Syekh al yang terperangkap dalam rumah waktu PKP. dia ni bekerja sebagai penulis cerita, penulis buku dan dia tengah menulis tentang cerita seram iaitu more to like zombie something lah, apokalips macam, macam tu lah. Dan waktu awal-awal bab tu dia tulis lah dan dia dapat sebutan yang bagus cuma tak seberapa orang tak tertarik sangat untuk nak baca. Dia just uh, hangat-hangat ayam je tapi nak jadikan cerita, satu malam tu dia sangat tepu, dia tak tahu nak, cerita, nak sambung cerita tu macam mana end up dia penat sangat, dia pun tidur bila dia tidur bangun-bangun pagi tu dia tengok dekat skrin dia eh dah ada sambungan dah tak tahu siapa yang sambung padahal dekat rumah tu dia seorang je so bila dia sambung tengok cerita dia baca-baca, uish bagus cerita ni, <laughs> dan dia pun rasa macam oh, okey dah, dah okey ni post lah kan, bagi dekat publisher and then dia terus post, dan ramai pula tertarik nak baca buku ni, nak baca cerita kisah ni dia macam uish, uh, dia jadi viral sikit lah kan so orang ni macam macam uish terima kasih banyak lah kepada makhluk yang tolong sambung cerita tu kan sehingga kan dia rasa macam uish malam ni ada lagi ke tak eh dia datang eh macam tu dia sampai mengharapkan makhluk tu bantu dia lagi untuk sambung cerita dia supaya dia lagi jadi lagi viral cerita dia dan dia tunggu punya tunggu punya tunggu tak sampai-sampai tak datang-datang dan dia tengok laptop dia pun masih lagi di tempat yang sama So dia pun rasa macam berputus asa dan sebagainya End up dia macam penat dan dia pun tertidur Dan bila tertidur tu datang makhluk tu bersu muka dengan dia dalam mimpi bagi tahu yang dia kena buat aku janji <laughs> dan macam dia boleh SP pula kan ha, tapi dia kena buat something lah untuk mengikat perjanjian di antara makhluk tu dengan orang ni kepada syarikat khairi ni kalau aku janji dengan makhluk ni, makhluk dibantu aku famous and then aku boleh buat apa-apa saja untuk apa yang dia nak kan and then dia bagi je, dia okey je dan memang pagi tu ada terus cerita tu ha. tapi bila dah berjanji macam tu dengan makhluk yang tak siapa-siapa <laughs> itu yang jadi masalah tu dan apa yang masalah dia akan ditimpa kemudian korang kena baca sendiri buku Ghostwriter oleh S. Kausari buku ni bacaan ringan sahaja sebenarnya Okey, tengok dia macam tebal kan, ha, tapi tebal-tebal ni pun dia kecil ha, dia lebih kurang A5, satu genggam dah pegang lah tak satu tangan saya je saya tangan keeper, tangan keeper saya boleh pegang macam ni dan ha, okay. buku ni memang sangatlah senang pegang satu hal nak buka tu pun satu hal juga memang sedap lah bila pegang bila baca pun sedap tulisannya pun agak besar, perenggan ni pun okey. cuma saya lebih selesa kalau dia ada jarak di antara perenggan tu agak bagus lah kalau ada kan supaya saya tak nampak lah saya tak adalah nampak dia terlalu bersambung sangat tapi overall buku ni sangat bagus untuk bacaan ringan masa saya beli ni pun tak adalah beli untuk nak tahu cerita ni pun sebab saya bukanlah penggemar cerita genre seram saya beli ni sebabkan dia punya saiz, dia punya buku, ketebalan dia saya nak dapatkan inspirasi untuk menulis buku saya nanti insyaAllah sebab sebelum ni saya pernah buat Uh, antologi buku. Saya pernah buat projek antologi dan saya pernah print buku cuma itu secara secara pribadi lah dan juga secara tim saya sendiri tapi saya cadang untuk adakan lagi insyaAllah kalau berkesempatan dan ada rezeki macam tu lah okay <laughs> so seram ni seram yang macam mana dia lebih kepada seram yang berbentuk harian aku eh saya tak pasti seram tu ada berapa banyak jenis sebab saya bukan penggemar seram, penggemar genre seram, tapi apa yang saya tahu adalah seram ni ada pelbagai jenis lah. Contohnya kalau dari, dari segi movie, dia ada seram yang terkejut-terkejut tu, jump scare nama dia ataupun seram yang uh, gore yang banyak potong-potong, yang potong kepala, belah perut, nampak usus, ah uh, tu gore punya seram ataupun seram yang berbentuk mistik macam cerita Indonesia yang pergi ke kubur, masuk ke rumah-rumah tinggal dan sebagainya ada cerita seram yang berbentuk harian contohnya, bah, macam ni lah dia menulis buku malam-malam, menulis buku malam-malam tu bukanlah cerita yang pelik-pelik sangat pun, harian, benda harian tapi dia meletakkan elemen seram which is, dia letakkan elemen hantu dalam penulisan tu haha, -ha. mungkin kalau orang yang sedang menonton sekarang ni adalah penulis buku, yang suka menulis buku pada waktu malam so buku ni mungkin korang perlu dihindari lah tapi orang lain insya Allah tak ada masalah so itu saja daripada saya insya Allah sehingga bertemu lagi Assalamualaikum